Okey, Assalamualaikum sejahtera ya. So, hari ini saya ingin menjawab soalan dari subscriber saya, nama Silent Angel nama yang sedap di mana beliau bertanya, bolehkah sebagai seorang dropshipper untuk join free shipping RM15 ke RM40 ke, tak kisahlah. Tapi bolehkah saya join? Jawapannya boleh. Kenapa? Okey, sebagai contoh, ini adalah kedai Shopee kita itu kedai eksperimen kita, Shopee Mania, di mana saya sendiri pun personally telah join telah join free shipping RM15. Okey. So di mana setiap kali buyer yang mempunyai voucher free shipping daripada Shopee kasih kepada buyer setiap bulan, saya rasa mereka gunakan voucher ini dan mereka claim untuk free shipping. Okey. So artinya free shipping for order bawah RM15 lah. So kita buyer tu akan dapat percuma dari segi shipping jika ada voucher tersebut voucher free shipping. Okey, jelas So artinya adakah saya akan rugi jika buyer menggunakan free tersebut? Tidak, selagi anda menjoin SSL, Shopee Supporter Logistik, dan juga anda punya dropshipping semua menyertai Shopee Supporter Logistik, Shopee akan ambil kos free shipping tersebut kerana dia yang kasih kepada buyer untuk meningkatkan sales kepada seller. Dia kasih kepada buyer gunakan. Bila shipping berlaku, artinya dia tulis free shipping, anda tetap tidak berdapat apa-apa masalah kerana syarikat Korea itu kos ditanggung oleh Shopee. Jelas Jika anda SSL, pastikan ke semua dropshipping anda punya SSL, dan saya yakin seperti Sevalue, Komutan, dropship murah ke, DSM ke, dropship Malaysia, semua menggunakan SSL. So artinya dia synchronize, auto synchronize. Anda kena faham benda ni, auto synchronize artinya apa yang dibuat oleh Shopee di dalam kedai ini, free shipping ke, free coin ke, apa saja, adalah tidak impact pada anda punya margin keuntungan. Okey, tetapi saya ingat sekali lagi, bila kita menyertai program-program free shipping atau coin dan benda tu kan semua, anda kena service charge sehingga 4% hingga 9% dia akan join ke semuanya. Itu anda kena faham artinya sama ada pengguna tidak menggunakan free shipping pun anda kena charge service charge ni, kerana ada memasuki program mereka. Jelas kat situ So anda tidak perlu risau apa-apa, cuma anda punya margin akan kurang jika anda menggunakan program-program mereka. Tetapi ianya wajib untuk anda sertai sebagai satu, orang kata, menggalakkan buyer membeli produk di kedai anda. Okey, faham maksud saya kat sini Silent Angel. So don't worry, dropshipping boleh join, tetapi anda kena bear sama ada mereka tidak menggunakan free shipping ke, anda tidak menggunakan, atau anda mereka menggunakan free shipping yang diberikan oleh Shopee pun, anda tetap kena service charge daripada Shopee. Ini anda kena, bukan anda punya dropshipping anda kena. So dropshipping bila print bill dia post saja free shipping dia post saja pada courier dia yang datang ambil. Janji courier tu ASL di bawah Shopee punya partner, tak ada masalah. Okey, kecuali net SSL sajalah, anda punya sendiri punya syarikat Korea, anda post pakai adanya post sendirilah, itu kena lah, anda kena charge walaupun dia tidak menggunakan free shipping. Jelas benda ni saya harap anda faham masalah kat sini. Okey lah, so sekian, terima kasih itu saja saya ingin jelaskan kepada anda. Okey, Assalamualaikum.